Temu kembali saya Luqman Haris dan anda sedang menonton Awani 745. Kerajaan komited untuk terus membantu meringankan beban hidup rakyat Malaysia. Ini yang ditegaskan oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Kita terus bersama rakan setugas Siti Nur Syazwani untuk butiran lanjut. Syazwani, apa yang boleh dikongsikan daripada Timbalan Perdana Menteri di sana? Baik, terima kasih Luqman. Di Bukit Kuangan, saya kini berada di Dewan Puspanita Putrajaya sempena dengan program penelapan nilai-nilai murni yang turut dihadiri oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Dan dalam ucapan beliau, beliau menegaskan bahawa kerajaan akan menunaikan janji-janji termasuklah melaksanakan janji KWSP buat suri rumah. Kita dengarkan apa yang dikatakan oleh Timbalan Perdana Menteri. Antara janji-janji kerajaan yang berkait rapat dengan kementerian termasuklah usaha untuk mempertingkatkan akses dan kualiti perkhidmatan kesihatan, meningkatkan pendapatan rakyat terbanyak, melaksanakan KWSP untuk suri rumah. Saya baru tadi bercakap dan berbincang dengan Menteri Kewangan. Sikit ada kita terpaksa menyingkirkan dana kerana ini melibatkan sikit dana, tetapi saya dapat jaminan pada Menteri Kewangan bahawa kita insyaAllah akan tunaikan sebagai saya upaya yang setakat mana yang kita berupaya menyelesaikan masalah ini. Baik, itu dia tadi jaminan dari Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Dan seperti yang beliau katakan, KWSP akan dilaksanakan buat suri rumah. Saya kira setakat ini buat jam ini, kita terus bersama dengan rakan setugas di Bukit Kuangan. Okey, Syazwani, terima kasih. Ikuti lebih banyak laporan Siti Nur Syazwani berkenaan dengan apa yang disampaikan oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail di laman web kami astro.awani.com.